kongsikan satu amalan ya. Saya berbalik daripada Mekah, alhamdulillah. Biasalah kalau pergi Mekah, kadang-kadang saya suka ziarah orang-orang alim kan? Dan saya suka ziarah orang alim ni sebab kadang-kadang, kadang-kadang setiap kali ziarah ada je benda-benda baru yang dia nak ajarkan. Kadang-kadang kita tanya, kadang-kadang dia ajarkan. Baru ni dia ajarkan saya satu ubat mata. Ni nak ajarkan, nak kongsikan ya. Kan? Walaupun saya ada kedai cermin mata, tapi ustaz janganlah ajar benda ni, nanti tak laku kedai cermin mata. Saya suka ajarkan sebab kesembuhan tu daripada Quran. Allah kata kan bahawa Allah menurunkan Quran ni hudan, mana syifa antaranya adalah penyembuh. Okey. Saya nak kongsikan ya. Pertama sekali dia, tapi amalan ni selepas tiap tak selepas solat. Bagusnya kalau kita kongsikan dekat orang, orang itu insya-Allah akan menjadikan orang yang maksudnya orang yang mendirikan solat. Kalau dia kata ada orang tak sembahyang, okey, kau kena sembahyang, barulah mujarab dia punya ni. Lepas solat, dia bukan selepas solat tahajud, bukan lepas solat duha, lepas solat wajib. Selepas solat wajib eh. Ini amalan tuan-tuan guru kita terdahulu eh. Okey. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La ilaha illallah nurul ain Muhammadur Rasulullah qurratu ain. La ilaha illallah nurul ain Muhammadur Rasulullah qurratu ain. La ilaha illallah nurul ain Muhammadur Rasulullah qurratu ain. Ketukkan. Okay, sekali sapukan sekali. Okey, yang kedua. Fakashafna anka ghita'aka fabasaruka yaumal hadid. Fakashafna anka ghita'aka fabasaruka yaumal hadid. Fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yaumal hadid. Okey, tengok kan? Okey, sapukan. Insya-Allah. Saya dah buat kursi sebelah kiri dan hari ini saya dah berharap doktor check balik mata saya kiri dan kanan. Jadi saya masih lagi sedang sembuh, proses sembuh, alhamdulillah. Tetapi yang menakjubkan sebelah kanan saya, power saya yang 1000 telah turun ke 300 sahaja. Alhamdulillah, bekat saya. Saya duk wirid doa yang Ustaz Muhammad bagi dalam 2 bulan saja. Dan sekarang power dah turun daripada 1000 ke 300. Alhamdulillah, saya rasa mungkin saya tak perlu nak buat kursi sebelah kanan sebab saya akan terus wirid doa yang Ustaz bagi ni, insyaAllah. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz. Alhamdulillah, kita ada satu testimoni lagi untuk mata. Bertambah, mudah melihat. Lepas tu tak perlu lagi saya pakai cermin bila tengok objek yang dekat. Jadi saya syukur sangat. Akan amal berapa lama? Lama juga saya dapat tu dalam tahun ini lah. Dalam 7-8 bulan. So jadi rabun dekat tak ada dah? Tak ada, kurang. InsyaAllah kurang. Kalau tidak saya mesti cermin mata. Okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah, satu lagi tu semua ni amalan mata tu lah. Yeah. Keberkatan Al-Quran. Kalau ada apa-apa lagi Ustaz, Ustaz masukkan ke dalam WhatsApp ke, dalam apa tu, YouTube ke, supaya kami boleh amalkan insyaAllah. Okey, insyaAllah. Okay, terima kasih. Okey, sama. Terima kasih banyak. Moga Allah merahmati Ustaz. Amin. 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 Amin.